Baik, kita mulakan Surah An-Nisa ayat 83. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza, dan apabila Ja'a, telah datang ia, Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka, amrun, oleh satu urusan, dalam braket berita, minal amni, daripada keamanan, atau al-khawfi, ketakutan, aza'u, telah menyiarkan mereka, bihi, dengannya, walau, dan jikalau, radduhu, telah mengembalikan mereka, akannya. Ada akannya itu hu tu. Hu tu akannya. Ila rasul, kepada rasul, wa ila, dan kepada ulil amri, orang-orang yang mempunyai urusan, minhum, daripada mereka, la'alimahu, nescaya telah mengetahui ia akannya, nescaya telah mengetahui ia akannya. Nescaya itu pada lam tu jawab daripada perkataan lau di atas, ya. Sebab lam di sini maknanya nescaya, jawab daripada perkataan lau di atas. Allazina, oleh orang-orang yang yastanbituna, mereka yastanbitunahu, mereka menyelidiki akannya, mereka menyelidiki akannya. Minhum, daripada mereka, walaulah, dan jikalau tidak, fadlullah, kurnia Allah, alaikum, atas kamu, warahmatuhu, dan rahmatnya,
lattaba'tum. Nescaya telah mengikut kamu. Nescaya telah mengikut kamu. Di sini lam juga makna nescaya, dia jawab kepada lau. Jawab kepada lau. Mana lau, mana laulah tu. Jadi lam tu makna nescaya, jawab. Asyaitona akan syaitan. Illa qalila, melainkan sedikit. Baik, saya masuk mula. Panjang ayat ni. Wa iza ja'ahum amrun, dan apabila telah datang ia kepada mereka oleh satu urusan atau dikatakan berita, minal amni, daripada keamanan, awil khaufi, atau ketakutan. Mana perkara-perkara berita yang menggemparkan, yang sampai, baik hal itu menunjukkan keamanan, keuntungan pada negara contohnya, ataupun hal-hal yang berkaitan dengan ketakutan, yang ancaman kepada negara contohnya, aza'u bihi, telah menyiar-nyiarkan mereka dengannya. Ini zaman Nabi dulu adalah kumpulan daripada orang-orang munafik, menyebarkan berita-berita yang menggemparkan, menakutkan. Kadang berita menggembirakan, kadang berita menakutkan, sehingga orang-orang awamnya dalam keadaan ketakutan. Contohnya, ada puak yang akan menyerang Madinah contohnya, atau menyerang Mekah contohnya. Jadi perkara-perkara yang demikian menakut-nakutkan orang awam. Jadi di sini pengajaran kepada kita juga. Walau rudduhu, dan jikalau telah mereka kembalikan atau telah mengembalikan mereka akannya, mana berita itu dikembalikan, dipulangkan ila Rasul, kepada Rasul yang ada masa itu, wa ila ulil amri, dan kepada orang-orang yang mempunyai urusan minhum, daripada mereka, atau diserahkan kepada orang yang ahli dalam urusan itu, la'alimahu, nescaya telah mengetahui ia allazina yastanbitunahu, oleh orang-orang yang mereka menyelidiki minhum, daripada mereka. Kalau diserahkan kepada ahlinya, sudah tentulah akan diselidiki benar atau tidaknya berita itu. Jadi zaman sekarang ni lagi hebatlah dengan adanya WhatsApp, adanya perkara hal-hal yang berkaitan dengan media massa yang begitu cepat. Kalau berita bohong, berita palsu, cepat tersebar. Jadi kalau hal-hal yang berkaitan yang hal kenegaraan lagi, atau hal-hal yang berkaitan dengan kepimpinan lagi, jadi kalau diserahkan kepada pemerintah ataupun ahli yang ditugaskan untuk menyelidiki, kan lebih baik daripada kita menyambung-nyambung menyebarkan berita palsu yang tidak tentu lagi. Jadi zaman Nabi dulu macam itulah. Kalau ada lebih canggih macam zaman sekarang ni, tak tahulah macam mana hebatnya masa itu. Mereka menyebarkan fitnah-fitnah, ataupun perkara-perkara yang menakutkan rakyat. Jadi masa itu terbatas daripada mulut ke mulut. Kalau sekarang ni memang lagi canggih lah. Sebab itu berhati-hati. Walau lafadlullahi alaikum, dan jikalau tidak kurnia Allah atas kamu, yaitu kurnia di sini jelas Islam, warahmatuh, dan rahmatnya, rahmat di sini jelas Quran. Kalau tidak kerana Islam dan Quran, lattaba'tumus syaitan, nescaya telah mengikut kamu akan syaitan, syaitan yang mengajak
ya perkara-perkara yang ya melemahkan pemerintahan. Illa qalilah, melainkan sedikit saja yang tidak terikut dengan berita-berita palsu atau berita bohong itu. Ya. Jadi ya adanya Islam, adanya Quran, ia dapat memimpin kita daripada terus hanyut dalam berita-berita palsu atau bohong. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya. Faqatil, maka berperanglah olehmu. Olehmu pula, oleh engkau. Ini mufrad ya. Maka berperanglah oleh engkau. Kalau jamak qatilu, ya ada waw tu ya. Qatilu, ini qatil. Maka berperanglah oleh engkau fi sabilillah, pada jalan Allah. La tukallafu, tidak ia diberatkan. Illa, melainkan, nafsaka, diri engkau. Waharrid, dan galakkanlah oleh engkau. Al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman. Asallah, mudah-mudahan Allah, an yakufa, bahawa ia tahan dalam braket tangkis baksa, akan serangan, alladzina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Wallah, dan Allah, asyaddu, lebih sangat, baksan, seksaan, wa asyaddu, dan lebih sangat, tankila, seksaan yang menjadi tauladan. Seksaan yang menjadi tauladan. Saya masuk mula ayat 84. Faqatil fi sabilillah, maka berperanglah oleh engkau pada jalan Allah. La tukallafu, tidak ia diberatkan, illa nafsaka, melainkan diri engkau. Tidak diberatkan, melainkan diri engkau. Artinya, ya mengikut kesanggupan. Ya, maknanya kalau uzur, ya itu tidak diberatkan. Samalah dengan hal-hal yang wajib. Ya, hal yang wajib terkadang ya kita tak dapat nak melakukan secara normal, ya maka ada cara lain. Macam solat wajibnya berdiri, tapi tak boleh kita duduk. Macam itulah bahasanya.
Waharidil mu'minin, dan galakkanlah oleh engkau akan orang-orang yang beriman. Mana hal ya pertahanan negara ini adalah sesuatu kewajipan. Wajib dalam negara ada pertahanan negara. Dan wajib dalam negara adanya askar-askar sebagai mempertahankan negara. Jadi, ya Allah katakan di sini, waharidil mu'minin, dan galakkanlah oleh engkau orang-orang akan orang yang beriman. Jadi, ya untuk ya orang masuk ke dalam ya, soja ataupun askar ini, ya kerajaan perlu memberikan galakan-galakan yang menyeronokkan. Ya baik gaji dia, ya baik rumah, ya dan juga keluarga yang ya ditinggalkan, semua adalah diberikan satu galakan yang menyenangkan. Kalau tidak ada sesuatu yang menyenangkan, sudah tentulah orang tidak akan masuk ya mendaftar diri sebagai askar. Ya. Jadi bila orang tak gemar kepada askar, ya tidak ada pertahanan negara. Ya bukankah negara itu akan jadi satu negara yang lemah, yang akan menjadi bahan kepada musuh-musuh. Sebab itu ya pihak kerajaan juga kena memberikan galakan yang ya patut dan menyeronokkan, ya terutama kepada ya mereka yang menjadi askar-askar negara untuk mempertahankan negara. Ini galakan di sini tersebut dalam Quran. Ya, tidak boleh diabaikan. Ya, jangan dipandang ringan. Apa tujuannya? Asallahu, mudah-mudahan Allah an yakufa, bahawa ia tahan ataupun ia tangkis ba'sal ladzina kafaru, akan serangan orang-orang yang telah kafir mereka. Maknanya orang-orang kafir ya atau musuh-musuh yang tidak menyenangi ya untuk menyerang, dia akan fikir dua kali. Ya, dilihat bahawa jumlah askar, jumlah senjata, ya semua itu akan menggeruni musuh-musuh. Jadi kalau ya negara tidak ada kekuatan askar, senjata, ya sudah tentulah ya akan jadi bahan makanan mereka. Lihatlah Palestin macam mana. Ya. Yang tidak punya kekuatan, ya tidak diiktiraf, jadi makanan ya kepada negara jirannya. Suka hati negara jirannya nak melakukan apa. Jadi ya sebab itu ya ini pentingnya. Tujuannya bukan nak berperang sangat, ya, tetapi ya dengan adanya senjata-senjata yang moden ya dan askar-askar yang ramai, ini dah cukup menggerunkan ya negara-negara yang tidak menyenangi. Contohnya kita lihat contoh ya India dengan Pakistan. Ya kedua-dua ada senjata ya yang menggerunkan. India ada, ya Pakistan pun ada. Jadi kalau kedua-duanya nak berperang, dia fikir dua kali. Khawatir nanti negara mereka akan jadi padang jarak, padang terkukuh. Kalau seandainya senjata itu benar-benar ya diletupkan. Jadi bukan ya kisah untuk mesti berperang, tapi ia menjadi satu ya pertahanan yang menggerunkan. Jadi fikir dua kali kalau mereka nak menyerang. Kalau Pakistan tidak mempunyai senjata ya hebat macam mana India, sudah tentulah India akan senang nak menyerang Pakistan. Macam itulah ya dia punya tujuan dia. Jadi dengan adanya ya pertahanan itu, ya, Allah akan ya, menahan serangan orang-orang yang kafir. Wallahu asyaddu ba'san, dan Allah lebih sangat ba'san, seksaan. Wa asyaddu tankilah, dan lebih sangat ya, seksaan yang menjadi tauladan. Ini maknanya ya kalau berlaku ya perperangan, bukan itu satu-satu penyeksaan yang akan ya menjadikan manusia itu ya lebih teruk
ya, seperti zaman ya, awal-awal kemanusiaan. Tidak ada apa-apa, semua dah hancur. Ya. Jadi hidup seperti zaman awal-awal permulaan manusia balik. Bukankah itu sesuatu yang menyeksakan? Ya. Sebab itu perlunya ada pertahanan. Kalau tak ada pertahanan, ya mudah musuh menyerang. Ya, maka rakyat akan menderita berpanjangan. Itulah seksaan yang akan dirasai oleh rakyat nanti. Ya. Itu pentingnya adanya kekuatan pertahanan negara. Ini ayat memberitahu demikian. Baik ya, ayat yang ke-85. Man barang siapa. Jadi man ni kadang makna orang yang, kadang makna barang siapa. Jadi nak kenal man ni barang siapa, fi'il mudhari' tu mati, yashfa. Ya. Kalau man tu ya, lepas man ni fi'il mudhari' ni yashfa'u, hidup. Tak mati, hidup, yashfa'u. Ya, akan diterjemahkan dengan makna man tu orang yang, ya, atau dengan makna siapakah. Soalan, jadi soalan. Jadi sekarang di sini man barang siapa. Dan dia mempunyai jawab. Ya, kalau anak kenal dia, ya, depannya fi'il mudhari' itu tanda sukun mati, yashfa. Jadi man tu man barang siapa. Man yashfa, barang siapa ia memberi syafaat. Dalam braket menggenapkan. Syafaatan, kegenapan. Hasanatan, yang baik. Yakun, ia ada. Lahu, baginya. Nasibun, bahagian. Minha, daripadanya. Waman yasfa, sama dengan tadi ya. Waman, dan barang siapa. Yasfa, ia menggenapkan. Syafaatan, satu kegenapan. Sayyiatan, yang buruk. Yakun, ia ada. Lahu, baginya. Kiflun, tanggungan. Minha, daripadanya. Wa kana Allah, dan adalah Allah. Ala, atas. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Muqita, yang menjaga. Baik ya, saya masuk mula. May yashfa' syafa'atan hasanatan,
barang siapa ia memberi syafaat, syafaatan sayatan, syafaat hasanatan yang baik. Jadi syafaat ni, ya, makna dia pertolongan, ya, makna dia genap, ya. Sebab ya, syafaat ni genap lawannya ganjil. Contohnya dalam surah yang kita baca pada juz 30, wasyafa'i wal watri, ya, wasyafa'i wal watri, ya. Jadi demi yang genap dan yang ganjil. Syafa'i itu ya genap, syafaat, watri witir, ganjil. Demi yang genap dan yang ganjil. Jadi ya pahamkan sendiri maknanya di sini. Ya sama ada kita meletakkan makna memberi pertolongan yang baik ataupun kita mengenapkan yang baik. Ya. Dua-dua ini ya boleh kalau kita faham maknanya, ya. Jadi boleh meletakkan makna demikian. Sama ada kita meletakkan makna ia berupa makna pertolongan ataupun makna genap. Ya. Contohnya, ya ada perkara yang dikatakan ya yang tak cukup, seperti hal-hal yang berkaitan dengan ya kebaikan, ya hal-hal dengan kebaikan. Contoh seandainya ya surah itu ya hanya kurang ya sedikit, maka kita pun yang jadi penggenapnya. Yang sedikit itu kita cukupkan, ya. Jadi majlis kebaikan yang kita buat itu ia kurang penaja, tinggal sikit je, maka kita pun jadi penggenapnya, ya. Maka yang kita genapkan itu yakun lahu nasibun minha, ya. Ia ada baginya bahagian daripadanya. Jadi apa yang kita genapkan itu kita akan mendapat ganjaran, ya. Ganjaran kerana kita mengenapkan yang tak cukup tadi, ya. Kita akan dapat pahala ya kerana kitalah yang mengenapkannya, ya. Ini ya makna genap. Ya, kalau makna tolong pun lebih kurang macam tu juga. Yang kedua, waman yashfa' syafa'atan sayi'atan, dan barang siapa ia mengenapkan satu kegenapan yang buruk. Ya, contohnya ya majlis mungkar. Majlis yang mungkar ya nak diadakan. Berapa lagi tak cukup? Kata dia tak banyak, ya dalam 3,000 saja cukuplah. Tak apa, saya cukupkan. Padahal majlis itu majlis mungkar. Apa yang kita akan dapat? Yakun lahu kiflun minha. Ia ada baginya tanggungan daripadanya. Kita ya menanggung dosa daripada ya hasil kita cukupkan ya majlis itu. Jadi ini kena ingatlah. Jadi dalam kita membantu, menolong, ya ataupun kita mengenapkan, bahasanya fikir-fikirkanlah. Kalau itu hal yang membawa hasanah, ya boleh. Kalau hal itu membawa kepada kemungkaran, jaga-jagalah. Kita akan dapat sahamnya. Apalagi kalau benda itu mungkar yang kekal. Contohnya kita buat kelab, ya, kelab yang membawa kepada kemungkaran. Ya, jadi ya permis kelab itu kita yang tajuk. Kita yang mencukupkan. Kita dapat saham berterusan. Selagi kelab mungkar itu beroperasi. Jaga tu. Ya. Tapi kalau hal itu membawa kalau kita mengenapkan yang baik, ya, apalagi hal itu berterusan, kita akan berkekalan mendapat ganjaran itu. Mana pilih? Pilihlah mana yang Quran menganjurkan. Quran menganjurkan supaya kita carilah yang hasanah, bukan yang sayi'ah. Baik, ini saya nak kenalkan di sini dia punya menjawab, ya. Man yashfa' syafa'atan hasanatan, jawapannya depan tu yakun. Sebab itu yakun tu mati, dia menjadi jawab. Ya.
Kemudian yang bawahnya pula, yang kedua, rangkap kedua, waman yasfa' syafa'atan sayyi'atan, jawapannya juga yakun. Yakun tu jadi jawab. Sebab itu yakun tu mati. Padahal yakun tak ada huruf jazam. Macam dalam surah Ikhlas ada huruf jazam. Lam yalid walam yulad. Walam yakun. Walam yakun ada huruf jazam lam tu. Ini kan yakun tak ada huruf jazam. Dia mati. Itu jadi jawab. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. Dan adalah Allah atas setiap sesuatu yang menjaga. Allah akan jadi penjaga, pengawas, ya. Jadi jangan kita tak tahu, ya, apa yang kita salurkan itu Allah awasi, Allah jaga, ya, Allah tahu. Baik, sama lagi ayat yang ke-86, wa iza dan apabila. Huyitum, telah diberi penghormatan kamu. Telah diberi penghormatan kamu. Majhul tu, huyitum, depan bawah. Itu tanda majhul. Telah diberi penghormatan kamu. Bitahiyatin, dengan satu penghormatan. Fahayyu, maka balas hormatlah olehmu. Maka balas hormatlah olehmu. Bi ahsana, dengan yang lebih baik. Minha, daripadanya. Atau rudduha, kembalikanlah olehmu akannya. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana, adalah ia, ala kulli, atas tiap-tiap, syai'in, sesuatu, hasiba, yang menghitung. Baca mas mula, ya. Wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Dan apabila telah diberi penghormatan kamu dengan satu penghormatan, fahayyu, maka balas hormatlah olehmu, bi ahsana, dengan yang lebih baik, minha, daripadanya, aw rudduha, atau kembalikanlah olehmu akannya. Boleh letak nota kat tepi, dalil memberi salam, ya, letak nota tepi. Dalil memberi salam, ya. Baik, tafsirannya, ya, adalah berkaitan dengan penghormatan di sini ialah salam. Apabila kamu diberi penghormatan, iaitu orang bagi salam kepada kita, bi tahiyatin, dengan satu penghormatan, itu makna salam. Assalamualaikum, ya, itu ucapan. Assalamualaikum itu penghormatan. Jadi, fahayyu, maka balas hormatlah olehmu, ya, bi ahsana minha, dengan yang lebih baik daripadanya. Yang lebih baik ni kita kena tambah, ya. Kalau orang tu bagi assalamualaikum, kita jawab waalaikumsalam warahmatullah, ya. Ataupun lebih baik daripada itu, ya, sampai wabarakatuh. Tapi kalau orang tu bagi salam assalamualaikum warahmatullah sampai warahmatullah, kita jawab sampai wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kalau seandainya dia sampai wabarakatuh, ya kita pun ya samakan wabarakatuh juga sampai wabarakatuh. Ya. Aurudduha, atau kembalikanlah olehmu akannya. Kembalikan ni mana sama seri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama seri. Itu kembalikan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Itu seri lah. Ya. Itu kembalikan. Kalau yang lebih baik tu, yang tadilah disebut Assalamualaikum, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi, ataupun warahmatullahi wabarakatuh. Mana itu lebih baik. Ingat tak dalam hadis yang kita pelajari dulu. Bila kita sebut salam ya Assalamualaikum, jawapannya Waalaikumsalam. Itu dapat 10. 10 kebaikan. Bila ditambah dengan warahmatullah, kita dapat 20. Bila sampai wabarakatuh, kita dapat 30. 30 kebaikan. Satu hari nak mendapatkan 30 kebaikan bukan senang. Nak tolong orang itu, nak tolong orang ini. Jadi dengan ucapan salam tadi, kita sudah mendapat 30 kebaikan. Ini berkaitan dengan salam. Dan diterangkan juga bahawa kita tidak boleh menjawab salam ketika kita dalam tandas ataupun bilik air. Kita tidak perlu menjawab salam. Contohnya orang sedang orang bagi salam, kita dalam bilik air, jangan jawab salam tu. Lagi kita juga tidak dibenarkan memberikan salam kalau orang itu dalam bilik air. Orang yang dalam bilik air pun tak boleh jawab. Kita juga tidak boleh memberi salam kepada orang yang dalam bilik air. Ataupun orang yang sedang makan. Kena faham tu, ada dalam segi adab. Orang sedang makan kita tak bagi salam, khawatir nanti tercekik pula dia. Tidak dibenarkan kita bagi salam orang yang sedang makan. Dan begitu juga kalau seandainya orang yang bukan Islam dia memberi salam, maka kita boleh jawab. Orang-orang bukan Islam kalau di negara Islam kan dia pasif menyebut salam. Contohnya perkataan Assalamualaikum kan mudah mereka nak sebut Assalamualaikum. Jadi kita yang orang Islam yang nak menjawab ni, kita tak boleh jawab habis. Jawab sekadar wa'alaika. Wa'alaika. Tak boleh wa'alaikumussalam atau wa'alaikum pun boleh. Tapi jangan sebut salamnya. Contohnya dia bagi Assalamualaikum. Kita sebut wa'alaikum. Macam tu jawapan. Salamnya jangan sebut. Itu kalau kita tahu dia bukan Muslim. Kadang kita pun keliru juga. Orang-orang yang bukan Muslim, kita ingat macam Muslim. Kadang-kadang kita jawab sempurna. Itu tidak disengajakan lah, kita tak tahu. Jadi hal-hal yang sedemikian yang hendaklah diambil tahu berkaitan dengan salam ini. Ada orang tanya, boleh tak kita WhatsApp letak salam saja, tak ada Assalamualaikum. Salam, SALAM, salam. Boleh tak? Jadi sebenarnya boleh. Sebabnya dalam Quran pun kisah Nabi Ibrahim dengan malaikat cakap salam.
Ya, Nabi Ibrahim mencakap salam. Ya. Di akhirat juga, ya, perkataannya juga disebut salam. Ya, jadi perkataan salam tu boleh, tak salah. Ya. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Sesungguhnya Allah adalah ia atas setiap sesuatu hasiba yang menghitung. Ya. Jadi ingat, ya, bahawa Allah Ta'ala lah yang akan menghitung, memberikan pahala. Ya, kita menyebut salam ni ada pahala. Kita menyebut selamat pagi ni, ya, tidak ada pahala. Ya, tapi kita kalau sebut salam, Assalamualaikum, ya, Nabi kata kita dapat 10. Allah dah hitung 10. Ya. Kalau tambah warahmatullah 20. Kalau tambah sampai wabarakatuh 30. Nah, Allah dah hitung dah. Allah penghitung. Itu kebaikan. Ya. Dan ada juga jawab salam yang salam yang tak perlu dijawab pun ada, ya. Contohnya orang solat, dia bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tidak wajib dijawab, ya. Dan tidak sunat dijawab. Dan begitu juga dengan, ya, kita memberi salam di kuburan. Ya, Assalamualaikum ya ahlad diyar, contohnya. Ya. Jadi, ya, kita tak perlu kepada jawapan. Sebab salam itu satu doa. Iaitu maknanya, semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu, wahai ahli kubur. Ya. Jadi kan doa. Jadi tak perlu kepada jawab. Ya. Di situlah kita perlu faham, ya, berkaitan dengan salam. Jadi catatkan, ya, itu dalil salam, ya, dalam Quran. Baik, ya, kita sambung lagi 87. Allahu Allah, la ilaha tiada Tuhan, illa huwa melainkan dia, la yajma'annakum, sungguh ia mesti kumpulkan akan kamu. Sungguh ia mesti kumpulkan akan kamu. Ila, kepada, yaumil kiamah, hari kiamat. La raiba, tiada keraguan, fihi, padanya. Waman, dan siapakah, asdaku, yang lebih benar. Ini isim tabdil, ya, yang lebih benar. Minallah, daripada Allah, hadithah, cerita. Baik, saya masuk semula. Allahu la ilaha illahu, Allah tiada Tuhan melainkan dia. Ya. Nak menunjukkan bahawa tidak ada Tuhan yang berhak nak disembah, melainkan hanya Allah sahaja. Itulah Allah. Ya. Jalan yang dibawa oleh Nabi SAW mengajak manusia untuk bertuhankan Allah, untuk menyembah Allah. Ya. Itu adalah jalan yang betul. Ya. Seandainya tergelincir manusia daripada jalan yang dibawa oleh Rasul, mereka akan menyembah yang bukan-bukan.
kayu pun boleh disembah, batu pun boleh disembah, ya, apa-apa saja pun boleh dipuja. Ya, kerana apa? Mereka sudah tergelincir, ya, daripada ajaran Rasulnya. Jadi mereka ikut siapa? Ya, mereka mengikut iblis ataupun syaitan yang sentiasa akan menyesatkan manusia untuk membawa manusia ke jurang api neraka yang berkekalan. Ya, jadilah manusia yang mempersekutukan Allah. Sebab itu para Rasul mengajak untuk manusia bertuhankan kepada Allah yang Maha Pencipta. Tidak ada Tuhan melainkan Dia sahaja, yaitu Allah. La yajma'annakum, sungguh ia mesti kumpulkan akan kamu. Ingat ya, saat ada lam lagi kita jumpa lam ni. Lam ni namanya lam taukid. Ya, lam taukid, maknanya sungguh. Macam mana nak kenal dia? Depannya fi'il mudhari' muakkad. Yajma'u, asalnya yajma'u, ia kumpulkan. Kemudian ada nun sabdu, jadi muakkad namanya. Yajma'anna. Jadi maknanya mesti. Ia mesti kumpulkan. Asalnya jama'ah yajma'u. Jadi nak jadikan muakkad, letak nun sabdu. Anna tu ada nun sabdu. Jadi terjemahannya apa? Ia mesti kumpulkan. Lam tu lam taukid dengan makna sungguh. Jadi tadi lam nescaya, jawab lau lah, jawab lau ya. Ini namanya lam taukid. Dia ya, kalau dia bersambung dengan fi'il mudhari' muakkad seperti ini, ingat terjemahan ialah sungguh ya. Sungguh ia mesti kumpulkan akan kamu ila yaumil qiyamah, kepada hari kiamat. La raiba fi, tidak ada keraguan padanya. Ya, bahawa Allah akan mengumpulkan ya manusia ini pada hari kiamat nanti. Ya, sekarang yang mati-mati ini ya belum lagi dikumpulkan pada hari kiamat. Yang mati ini hanya nak menunggu hari kiamat. Yang hidup nak menunggu mati. Yang mati nak menunggu ya perhimpunan hari kiamat. Wa man asdaqu minallahi haditha, dan siapakah yang lebih benar daripada Allah cerita, atau kita bahasakan ya, dan ya, siapakah yang lebih benar ceritanya daripada Allah. Sudah tentu tak ada yang cerita yang lebih benar melainkan Al-Quran inilah cerita daripada Allah. Allah menceritakan dengan hak, dengan benar. Jadi itu kita baca bila habis kita baca Sadaqallahul Azim. Ya, maha benarlah Allah. Kita benarkan Allah. Kita benarkan cerita Allah. Ya. Itu kita sebut Sadaqallahul Azim. Ya. Jadi tidak ada cerita yang lebih benar melainkan cerita daripada Allah Ta'ala. Janji yang lebih benar melainkan janji daripada Allah Ta'ala. Ya. Jadi sampai ayat 87 dulu, akan datang kita akan sambung ayat 88, dan hari ini tidak ada pelajaran sorof ya, untuk permulaan hari ini. Alhamdulillah ya, masing-masing dapat hadir pada hari ini. Ya, mudah-mudahan ya Allah memberikan kekuatan, semangat untuk terus kita sambung balik kuliah ini ya, dan moga-moga Allah Ta'ala memberi keberkatan kepada pengajian kita ini. Ya. Ya.